Allah skilaren kan. Uh, selama saya mengendalikan banyak kes-kes eh uh, maknanya rumah tangga ataupun kes-kes emosi kemanusiaan dan sebagainya kan. Uh, saya dapat ataupun saya temui orang yang uh, mempunyai masa depan yang cerah. Kan? Cerah, masa depan. cerah masa depan kan. <laughs> Daripada sudut uh, keluarga dia diri dia, kerjaya dia dan apa pun apa yang dibuat adalah orang yang tahu kelemahan diri dia. Kemudian dia baiki kelemahan dia, kemudian nakkan bimbingan. Okey, itu keyword yang penting ya. Eh? Tiga benda paling Tiga penting. penting. Ha, -ha. ha. Maknanya tahu kelemahan diri dia, okay, tingkatkan diri dan nakkan bimbingan. Okey. So jadi, uh, Tiga-tiga ni ciri yang penting bagi orang untuk mempunyai masa depan yang cerah. Mereka kena tahu kelemahan diri dia, uh, mahu tingkatkan diri dia dan mahukan bimbingan. And sebab kadang-kadang ada orang yang buat salah, dia tak tahu pun dia buat salah. Dia tak tahu pun area mana yang dia kena baiki dan tingkatkan. Kadang-kadang dia buat salah, dia tak rasa dia buat salah pun. And dia buat salah, dia tak rasa pun itu satu kesalahan dan dia tak tahu pun itu satu kesalahan. Kan? Ha, ini ini susah untuk orang punya masa depan yang cerah. Kan? Ha, mana tak tahu pun area mana yang lemah. Sebab kita ni dilahirkan ada kelemahan semula jadi dan ada kelebihan semula jadi kita. Ha, kan? Kelema ha, Maksudnya ke kelemahan semula jadi ada dan ada kelebihan semula jadi. Ramai orang ibu ayah ayah saya sekalian dia tersilau dengan kelebihan semula jadi dia. Padahal kelebihan semula jadi dia tak payah dibentuk-bentuk pun. Dah ada dekat situ. Dah ada dekat situ dah. Dia tak payah bentuk-bentuk. Contoh katakanlah kelebihan semula jadi dia memang orangnya kemas. Teliti. Kemas dia memang kelebihan semula jadi dia, dia memang pandai mengemas dan suka berkemas. Jadi padahal kelemahan semula jadi dia banyak. Tapi dia tersilau dengan kelebihan semula jadi dia. Maka dia cakap pada suami dia apa? Apa kurang saya bang? Abang nak apa lagi? Tengok rumah kemas, pada kemas itu kelebihan semula jadi dia. Ada orang kemas bukan kelebihan semula jadi dia. Dia kena belajar Ustaz. Dia kena belajar. Ada masuk kursus lagi Ustaz. <laughs> Learning behavior. Yeah. Dia kena belajar behavior tu untuk jadi orang yang kemas. Mm -hmm. kan? Ada orang kadang-kadang memang kelebihan semula jadi dia. Suka masak. Pandai masak. Dan suka menghidangnya. Suka. Suka. Mm jadi kadang-kadang dia tersilau dia kata apa kelemahan saya apa kekurangan saya bang tengok saya jaga rumah saya jaga anak makan cukup semua cukup sedangkan itu kelebihan semula jadi dia yang kita nak tengok area di sini ada kelemahan semula jadi kita kelemahan semula jadi inilah yang kita kena tahu kita kena tingkatkan dan kita kena minta bimbingan kan tiga keyword yang penting hmm. tahu tingkatkan dan minta bimbingan eh jadi kakak-kakak tuan-tuan muslimat rahmattullah sekalian kan. Orang yang berbuat salah eh ataupun orang yang tersilap ni ada tiga jenis kategori dia. Yang pertama dia buat salah dan dia tak tahu pun itu satu kesalahan. Kan dia buat salah dan dia dia tak tahu pun itu satu kesalahan. Jadi dalam undang-undang yang ada di Malaysia sama ada undang-undang syariah ataupun undang-undang sivil -undang -undang, uh, kan. Uh, walaupun dia kata dia tak tahu itu satu kesalahan, itu bukan alasan untuk dia kena denda. Atau kena dihukum Contohnya kan hmm. Eh awak pasal langgar lampu merah Eh saya tak tahu pun langgar lampu merah tu salah tau Tak pernah diberitahu pun Cikgu tak pernah cakap Mak ayah tak pernah cakap Tak kan Sebab itu adalah Undang-undang yang umum Sepatutnya kau tahu Tak pernah dia ajar-ajar pun Kan ha -ha. Sekolah ni tu dah tahu dah okay. ha Kawin contohnya kan hmm. Kawin contohnya Dia tak tahu pun Eh, saya tak tahu pun kena bagi nafkah ni. Ha, contohnya, tak pernah dia bagi tahu pun kan tak pernah dicakap kat saya pun walaupun tak pernah dicakap boleh dikaitkan dengan undang-undang yang ada di Malaysia hmm. dituntut di mahkamah oleh contohnya boleh maknanya oleh isteri dan sebagainya sebab apa benda tu benda yang memang memang kalau tak tahu pun bukan alasan yeah. kan ha, jadi maknanya ada orang yang buat salah dia tak tahu pun dia buat salah tak nak cakap tak tahu nak makan macam mana Ustaz. Hmm. tak pernah diajar pun makan macam mana orang kan. tahu-tahu kan. masuk mulut. Tahu pun masuk mulut. tak masuk ke situ ya. Okey, jadi maknanya ada ada orang salah ada tiga kategori. Satu, orang salah dia tak tahu pun dia buat salah. Yang keduanya orang salah tapi dia tak boleh terima. Dia tahu tapi dia tak boleh terima. Ah, ini orang yang maknanya orang yang mungkin sombong, ego, tak kabur ataupun dia rasa dia saja betul ataupun punya itabiat Tabiat menafikan kesalahan diri kan menafikan kesan diri kan dari tabiat tau uh -huh. abang ni abang ni ab -ab -abang, ha? apa apa abang ah apa salah saya ah ha? mana ada saya kasar mana saya kasar sekali dua kali tiga kali jadi tabiat kan jadi tabiat so maknanya salah yang orang dia tak dia tak terima dia tak boleh satu kesalahan uh -huh. dan ini benda yang kita kena perhatikan jangan sampai uh -huh. menidakkan kesalahan sebagai satu tabiat uh -huh. kan ada beza orang yang tipu dengan orang yang uh, or, okey ada be, ada beza eh orang yang uh, berbohong dengan orang yang uh, al-kazbu. Al-kazbu ni dia, dia bukan berbohong tapi dia menidakkan benda benar. Ha, kan dalam dalam Quran banyak disebut sebagai al uh, alladzina yakzibun maknanya orang yang maknanya kazaba ni yakzibu ni maknanya dia menidakkan benda-benda benar. -benda. Ha dia bukan berbohong tapi salah dia tu dia menidakkan. Dia tak terima. Dia ya, tak terima salah dia. dia. Sampai takut jadi tabiat. Menidakkan tu jadi tabiat dan buat salah tapi eh apa mana ada salah mana ada salah betul bagi dia betul bagi dia sebab apa jadi tabiat menidakkan benda betul itu itu golongan yang kedua dan golongan yang ketiga orang buat salah tetapi sedang memperbaiki diri dia ya dia buat salah tapi memang dia nak jadi baik ini banyak saya jumpa kadang-kadang dalam dalam uh, saya handle case ke ataupun uh, dalam saya punya kursus-kursus forensik insan dan sebagainya dia memang datang kursus tu sebab saya nak tahu area mana saya kena baiki diri. Kan? Orang macam ini, dia dia faham dia ada kesalahan. Dia faham dia tak sempurna. Dia faham dia tu ada benda yang perlu dia baiki Maka dia tahu tadi, dia cuba nak baiki dan dia minta bimbingan. Itu tiga keyword penting bagi orang yang Orang yang maknanya nak memperbaiki dalam rumah tangga hmm. Ataupun apa-apa area lah Pekerjaan ke apa semua kan Betul. Dalam pelajaran ke Betul. Satu orang pelajar malas Dia tak tahu dia malas Oh susah tu <t breakup> Dia tak tahu dia tu malas sebenarnya, kan? Apa salah saya cikgu Saya cuma tidur je kot Tidur aku <tid> tidur aku tak tahu tu salah Itu <tid> <"Ku> kot je Kau dah kenapa Macam tu kan Ataupun dia buat salah dia tak terima saja cikgu nak marah saya Cikgu Ah Dia marah cikgu dia kan ataupun ada orang yang buat salah tapi sedang baiki diri cikgu saya minta maaf cikgu cikgu rotan saya ke nak denda saya ke tak apa cikgu kan contoh seorang suami contohnya ada satu orang suami yang contoh dia buat salah dia tak tahu buat salah dia tak tahu tu salah contoh dia kata ustaz saya isteri saya ni deraka ustaz so saya, saya tak bagi nafkah dekat dia kan Maksudnya deraka Sedangkan deraka yang menggugurkan nafkah Adalah daripada undang, undang, hakim mahkamah syariah Bukan suka-suka dia kata Kau deraka ya, kau malah bagi nafkah Bukan dia menggugurkan Sebab dia bukan hakim Hakim mahkamah syariah yang boleh menggugurkan Maknanya uh, hak nafkah tu Dia dia tak bagi nafkah, dia tak tahu pun itu salah Sebab pada dia itu betul kan? Yang pertama. Ataupun ada sesetengah orang suami yang buat salah Dia deny. Dia menafikan. Eh, betul padan muka dia. Dia patut kena macam ini. Dia buat salah. Dia anyaya orang. Dia kata, patut pun dia kena macam ini. Ataupun ada orang yang, satu orang suami contohnya, hmm. dia buat salah. Tapi, ya yeah, saya salah. Saya minta maaf. Kan? saya minta maaf. Saya tak buat lagi. Kan? jadi, maknanya ada tiga golongan orang yang dia buat salah. Hmm. Sebagai nak faham lagi, kita beri contoh lagi. Hmm. Isteri contohnya. Ada satu orang isteri yang derhaka pada suami. Dia tak tahu tu pun itu perbuatan derhaka. Ha, dia tengking-tengking suami depan orang ramai. Dia mengaibkan suami dia. Dan jadi tabiat. Dia tak pun tak tahu. Dia kata, eh, suami saya okey je. Suami saya okey je. Pada suami dia dah makan hati buruk dalam jantung lah. Kan, dekat luar tu. Kan, maknanya, dia tengking-tengking tu. Dia tak tahu. Dia, dia, tak tahu itu pun salah. Dia kata, oh, itu bagus. Maknanya, uh, satu, saya, saya jenis orang straightforward forward je, Saat. Open minded. Oh, open minded kan. Mm -hmm. Straightforward forward je. Saya bercakap apa cakap suami saya. Kalau depan ramai pun tak, tak apa. Dia tak tahu tu benda salah dia tak tahu benda itu benda yang maknanya uh, di luar akhlak Islamiah. Hmm. Kan? Ataupun yang keduanya ada orang yang dia derhaka kepada suami dia, dia dia deny, dia menafikan itu derhaka. Kan? Padan muka ustaz saya dah boikot suami saya dua minggu dah. Padan dia tidur luar ke biar dia lah. Ha, dia dia rasa dia, dia dia, dia menidakkan benda itu salah. Dan ada yang ketiga, saya salah Ustaz. Saya tahu saya salah. Tapi depan saya, saya tak boleh pergi lah Ustaz. Saya tak tahan lah. Sakit nanti saya Ustaz. Kan? Tak tahan. Tapi saya tahu saya salah. Maknanya, dia tahu dia salah. Kan? jadi, ada tiga kategori orang yang buat salah. Jadi, yang terbaik adalah apa? Yang terbaik adalah kita tahu tadi balik ke kita cuba tingkatkan diri kita ya. dan kita cari bimbingan ilmu kan ya. right? macam mana kita nak meningkatkan diri dia ha, dikaitkan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Al-Ghaffar Allah yang Maha Pengampun Allah yang Maha Penyayang Allah yang Maha mengampunkan dosa-dosa seseorang hamba itu jadi buka kakak tuan-tuan muslimin muslimat rahimat Allah sekalian tadi permasalahan orang yang tak tahu dia buat salah ataupun orang yang menidakkan salah dia ataupun orang yang dalam usaha memperbaiki diri dia kita kaitkan dengan nama Allah Al-Ghaffar yang kita akan bincangkan sebentar lagi insya-Allah. Insya-Allah. Hmm. Akak kenapa tu kak? Rasa terasa dialog <laughs> dialog keluar daripada dari mulut akak ke? Masya-Allah. Tapi ini untuk muhasabah dirilah kan ustaz sama kan? Sama insya-Allah. Sebab kita dini rahmah Emma dari Riyadh pun tengah dengarkan kita dengan jelas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. <laughs> Dan kita akan sambung selepas ini untuk anda jangan ke mana-mana teruskan kesetiaan bersama kami. Tentunya hanya di Ikim Inspirasi Inforia Islami. mm Okay. kita bincang kita bermasuk kita punya penyesaian awak sebab keluarga, keluarga tu daripada Allah al-Ghaffar ya eh. mm -hmm. Allah yang maha memberi pengampunan kepada hamba hamba Dia. okey sebelum kita cerita mengenai Allah yang maha pengampun ni eh, kita nak cerita satu konsep yang penting dulu bagi orang yang boleh nak minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya okey ibu bapa kakak dorang musim-musim kesian ni kenapa eh di okay. jihad eh. eh, eh, kalau kita perhatikan Orang yang menganjurkan taubat biasanya orang dah baik. Orang yang dah baik. Orang nak nak minta maaf, orang nak menganjurkan taubat, suruh taubat orang yang dah baik biasanya. Uh -huh. Kenapa orang yang tak baik lagi dia tak tak, tak fikir pun masa taubat, tak fikir pun masa minta maaf. Kan? Satu orang pencuri kasut, ketika sedang mencuri kasut, dia tak ada pun ketika curi tu, ya Allah, ampunkan aku curi kasut. Tak ada. Sambil bawa lari. Sambil bawa lari kasut tu. Tak ada. Seorang pencuri, ketika mencuri, dia tak ada pun nak fikir bertaubat pun. Seorang buat kesalahan, dia tak fikir pun dia nak baiki kesalahan dia pun. Kan? Masa kan? dia tengah buat. Masa tengah, buat, tengah buat, buat itu. Sebab apa? Sebab eh, orang yang menganjurkan taubat adalah orang yang telah mempunyai satu kemahiran. Apa kemahiran dia? kemahiran melihat kelemahan dan keaiban diri. Itu prasyarat dan sangat penting bagi orang nak jadi baik. Dia kena ada satu kemahiran dan kemampuan. Eh. Itu kemahiran. Eh. Kemahiran melihat kelemahan dan keaiban diri. Banyak orang kadang-kadang ada kemahiran melihat keaiban dan kelemahan orang lain. Kemudian dia pun Membawang yeah. <laughs> Cerita sana, cerita sini Dia tak ada kemahiran melihat ke kelemahan dan keaiban diri Jadi sebelum kita cerita mengenai orang ni nak, Suami saya nak jadi baik ke Saya nak jadi baik ke Isteri saya nak jadi baik ke Kita kena cerita prinsip asas dia Apa prinsip asas dia? Seseorang yang nak untuk dia bertaubat Dia minta maaf Dia kena ada kemahiran melihat kelemahan dan keaiban diri Itu prinsip asas dia tak ada kemahiran ini, usah ceritalah bertaubat. Berbuih-buih mulut pun kita cakap. Dia takkan nak bertaubat pun. Ha, ah, jadi maknanya, kena ada kemahiran itu. Hmm. Kemahiran melihat kelemahan dan keaiban diri. Baru dia boleh meminta ampun kepada Allah al ghaffar Ya Allah, ampunkan aku, Ya Allah. Perbaikilah diri aku, Ya Allah. Perbaikilah, bantulah aku, Ya Allah. Ibu ibu kakak tuan-tuan muslimin, muslimat, ahmat sekalian. Bagaimana cara dia? Bagaimana cara dia? Cara yang pertamanya adalah kita kena ada kesedaran dulu. Oh, aku ada kesalahan. Kena ada kesedaran dulu. Sama ada kesedaran itu datang daripada diri kita ataupun datang daripada orang lain. Orang lain tolong bagi tahu. Okey. Siapakah orang yang boleh bagi tahu kelemahan diri kita? Lima orang. Lima jenis orang yang boleh bagi tahu kelemahan diri kita. Sebab itu bergaullah dengan lima orang ini. Okey, yang pertama siapa? Yang pertamanya guru kita. Satu orang guru, kalau orang ada guru, ada cikgu, dia boleh beritahu kelemahan diri kita. Sebab itu bibu kakak-kakak Tuan sekilan. Kalau kita tengok sejarah orang-orang hebat dalam dunia, dia kena ada instruktor, dia kena ada guru dia, dia kena ada pembimbing dia. Muhammad Ali, peninju yang handal kan? Islam, peninju yang handal orang Islam yang pernah mencipta sejarah dalam dunia tinju ni, tetap ada instruktor dia kalau dia bertinju dengan instruktor dia sendiri pun instruktor dia mesti kalah punya tapi kenapa dia ada guru cikgu dia instruktor dia dia punya uh, pembimbing dia akan cerita oh kau punya tangan ni sebenarnya banyak ke atas sangat dia kena ke bawah sikit Pokon ni selalu ke bawah sangat. Dia kena ke tepi sikit. Dia dapat beritahu kelemahan dan kekurangan diri kita. Walaupun instruktor tu pun mungkin akan kalah dengan dia pun. Walaupun akan kalah. Hmm. Tapi dia dapat tengok hmm. uh, titik susu buta susu. ataupun susu. blind spot. Hmm. Apa kelemahan diri kita. Kadang-kadang kita tak nampak diri kita dulu. Itu syarat penting tau. Untuk untuk kita bertaubat, kena tahu kelemahan diri kita. Itu syarat penting. Usah bicaralah nak jadi baik kalau tak ada kemahiran ini. Jadi maknanya ada lima golongan. Pertama guru kita. Yang kedua siapa? Yang kedua ni orang yang bijaksana. Orang bijaksana ni kita tak tahu. Kan? Di depan kita ni kadang-kadang mungkin ada orang ahli hikmah panggil, ahli hikmah orang bijaksana. Kadang-kadang kebijaksanaan ni yu tal hikmah mayasyah Allah tu memberi hikmah pada siapa Allah kehendaki. Mungkin dia hanya penjual ikan di pasar. Kita beli ikan kat pasar, sambil-sambil dia bungkus ikan kita tu dia tengok kita tu kan. Makcik ni dia kata Sabarlah dek Suami tu memang macam tu Sabar je lah Eh eh makcik ni tahu pula Aku gaduh dengan lelaki ni Makcik ni mengepoh pula ni Dia bukan mengepoh okey. Dia tengok dia tahu Walaupun dia seorang makcik ikan Dia tengok pun dia tahu Sabarlah dek Jadi kita tak tahu Al-hikmah ni di depan-depan kita ni Kita tak tahu Kadang-kadang kita tak perasan pun Oh ada Allah beri hikmah pada satu benda tu Sebab itu perhatikan Unzur ila ma tanzur ila man Tengok siapa apa, tengoklah apa yang orang perkatakan jangan tengok siapa yang berkata. Kalau kita asyik tengok siapa yang berkata, kita tak boleh terima satu hikmah itu sebagai hikmah. Ah ha, pemac ikan dengan takwa. Padahal benda itu benda betul yang disebut. Ah ha, so yang keduanya orang orang maknanya orang uh, ahli hikmah. Ahli hikmah yang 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 memberitahu apakah lemang diri kita. Yang ketiga siapa? Yang ketiganya yang boleh bagi tahu kelemahan diri kita adalah orang yang sayang dekat kita. Orang yang sayang dekat kita ni siapa? Isteri kita, tentulah si sayang dekat kita, suami kita, kan anak kita, ibu ayah kita, orang yang sayang dekat kita, orang keliling kita. Jadi kadang-kadang apa yang suami sebut tu kadang-kadang betul. Kan kadang-kadang mungkin tak betul. Tapi kadang-kadang ada betul dia. Apa yang isteri sebut kadang-kadang betul. Jangan tolak semua. Mentang-mentang di isteri ah orang perempuan dah tahu. Jangan keluar kita... rumah pun tak. <laughs> kita jangan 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 kita nafikan langsung. Sebab kita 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 tak tahu kan right? apa benda kadang-kadang benda kelemahan yang kita tak perasan dalam diri kita ni. Mungkin dia, dia komen kita ni asyik asyik kawan asyik percaya dengan kawan habis duit dengan kawan. -kawan. Kita pun dia. Apa awak tahu? Saya tahulah bisnes saya. Tapi mungkin dia nampak kawan-kawan ni memang tak betul nak tipu abang ni. Allah kurniakan pada dia. Dia sayang kita sebab tu dia sebut. Sebab tu jangan kita nafikan. Setiap perkataan tu dengar dulu. Jangan jangan kita terus tolak. Kan? Ha, sebab kalau kita tak ada kemahiran melihat like, kelemahan diri kita, usah bicara kita nak tingkatkan diri kita. Sebab tu perhati apa orang cakap, kelemahan diri kita. Mungkin betul. Itu ketiga orang yang sayang dekat kita. Kemudian yang keempat siapa? Yang keempatnya iaitu kawan baik kita kawan baik kawan yang rapat kawan yang baik adalah kawan yang boleh bagi tahu kelemahan diri kita kalau dia tak boleh bagi tahu kelemahan diri kita dia bukan kawan yang bagus ha, sebab itu uh, uh, ibarat kawan yang bagus ni seperti lebah lebah dia boleh bagi madu dekat kita madu makanan terbaik eh untuk kesihatan kan tapi kalau dia bagi madu kita ucap terima kasih kalau kena sengat jangan kita mengajuk sebab itulah lebah dia ada madu dan dia ada dan dia ada sengat. dia kalau cakap kadang-kadang maknanya benda tu betul. Dan ibu yang saya sekalian, kalau kita ada kawan yang baik dan kawan baik kita menyatakan kelemahan diri kita, maknanya kelemahan tu dah teruk sangat dah. Sebab biasanya kawan baik dia takkan bagi tahu kelemahan. Dia akan simpan. Dia akan simpan. Tapi kalau dia start bagi tahu kelemahan tu maknanya teruk dah sebenarnya. Kita pula kau ni kau sokong siapa sebenarnya Kau sokong dia kau sokong aku Kita ingat dia beritahu kelemahan tu Dia dah tak sokong kita dah Padahal bukan tak sokong kita Maksudnya benda tu teruk dah Berapa ramai orang yang jatuh Daripada puncak Kerana dia menafikan kawan baik Dia menasihati dia ha, Sebab kawan baik dia biasanya takkan bagi tahu Kalau dia dah bagi tahu Benda tu dah teruk dah sebenarnya Ha, sebab tu perhatikan kawan baik kita. Dia bukan sokong kita ke tak sokong ke tak. Dia bagi tahu sebab say dekat sayang kat kita tu. Sebagai kawan baik. Okay? Dan yang kelima. Siapakah yang boleh memberi tahu kelemahan diri kita? Yang kelimanya yang boleh bagi tahu kelemahan diri kita adalah musuh kita. Ha, musuh kita ni orang yang tak suka kita. So dah tentulah dia akan mencari-cari kelemahan diri kita. Dia akan mencari-cari keaiban diri kita. Sebab tu kalau dia aibkan kita. Dia burukkan kita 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 kena bersyukur daripada satu sudut. Satu sudut apa? Ya Allah, ini kelemahan diri aku. Kan? Maknanya aku boleh baiki diri. Kan? Jadi bila kita baiki diri, bayangkan satu orang yang musuh kita diberitahu kelemahan diri kita, kita pun ambil masa berapa tahun baiki diri, lepas lima tahun kekurangan kita telah dibaiki, kita akan jadi manusia hebat. Ha, tapi hari ini ada orang yang kadang-kadang musuh dia beritahu dia tak tahan. Dia tak boleh nak dengar kelemahan diri kita. Kita memang susah nak dengar kelemahan diri kita ni. Tapi syarat untuk memperbaiki diri dan dalam, dalam rumah tangga, dalam kerjaya, dalam apa pun bidang kita, kita kena tahu kelemahan diri kita. Kemahiran melihat kelemahan diri sangat penting untuk orang maju. Hmm. Untuk orang, maknanya uh, meningkatkan diri dia. Untuk orang terus membina kehebatan-kehebatan yang sesuai dengan bidang dan keadaan dia itu. Sangat penting. Kalau tak tahu, dia tak usah ceritalah dia untuk tingkatkan diri dia. Ya. Yeah. Ha, ni. Ibu kakak tuan-tuan musim muslim sekalian kita mungkin sekali lagi, sekal lagi. <laughs> untuk anda rakan pendengar jangan ke mana-mana teruskan ke setiap sama kami uh, tentunya hanya di Ikim anda ada pertanyaan persoalan boleh saja ajukan di Facebook dan juga di WhatsApp Ikim di 011 29004004 4004 kembali selepas ini hanya di Ikim Inspirasi Inforia Islami Assalamualaikum pendengar semua. Baik, bersama dengan kita pada hari ini ialah pengasas ZI Tonic Jambang dan Rambut iaitu Cik Naziatul Nasri. Baik Cik Naziatul, apakah produk ZI Tonic Jambang dan Rambut ini? Okey, ZI Tonic Jambang dan Rambut ialah produk yang memberikan fokus kepada tiga perkara iaitu merawat, menyuburkan dan melindungi. Okey, ramai di luar sana mengalami masalah seperti rambut gugur, jambang pun jarang dan rambut pun tak lebat sangat. Masalah kelomomo pun ada ya yang berpunca dari kulit kepala kering, masalah kulit kepala berminyak, masalah rambut rosak kering akibat selalu diwarnakan dan ada yang salah guna produk yang Dengan terakhir kita pada pagi ini bersama Ustaz Muhammad Abdul Rahman Menerusi mm -mm. uh, rangkaian asma Husna Penyelesaian Masalah Keluarga Dengan nama Allah al Ghafar di Konti uh, Kita cerita tentang bagaimana kita kena tahu kelemahan diri Tingkatkan diri dan kena mau belajar Ustaz kan okay. uh, Kena dapatkan bimbingan insyaAllah mm -mm. Ada soalan-soalan daripada sahabat-sahabat kita Kau Ustaz mm -mm. nak sambung sikit lagi Ustaz okay. soalan -soalan? Uh, Kita sambung sikit lagi ya eh? Boleh uh, okay. Jadi eh, ibu bapa kakak tuan-tuan muslimin sekalian kan? Maka setelah kita tahu ada kemampuan melihat kelemahan ke ke, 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 kekurangan ya. diri kita, kita pun startlah beristighfar. Astaghfirullahalazim. Ya Allah ampunkan ya Allah. Astaghfirullah kasim. <laughs> <laughs> Okey. <laughs> siapa kau sebut itu dia kata ampunkanlah ya Allah kita minta ampun seorang yang selalu minta ampun banyak kelebihan dia antaranya Allah Subhanahu wa taala akan berikan orang yang nak dibimbing Allah akan bimbing dia Allah akan bimbing dia orang istighfar Allah akan bimbing dia Dan Allah Subhanahu wa taala akan bagi hidayah dekat dia sebab apa dia tu nak dibimbing niat yang baik akan diperbaiki oleh Allah Subhanahu wa taala Antaranya apa? Antaranya orang yang selalu beristighfar, kan minta ampun, nak tekatkan diri, Allah akan perkenankan doa-doa dia. Surah Hud Allah sebut, eh? "Fastaghfiru tsumma tubu ilaihi. Inna Rabbi qaribum mujib." Kan? Eh? Minta ampunlah kepada Allah, kemudian bertaubatlah padanya, sesungguhnya Tuhanku sangat dekat dan menerima doa. Maknanya doanya itu di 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 dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebab dia nak baiki diri, dia ya, dia salah tapi dia nak memperbaiki diri dia antara lain apa antara lain Allah Subhanahu wa taala akan kukuhkan kedudukan dia Orang yang selalu bertaubat. Sebab tu kata orang bertaubat, dia memperbaiki diri dia. Apabila memperbaiki diri dia, memperbaiki kelemahan-kelemahan diri dia, maka dia makin baguslah, makin hebatlah. Itu kata meningkatkan darjat tu. Ya, yeah. dan dia akan di, diperkukuhkan kedudukan dia. Allah Subhanahu sebut dalam Quran, Allah kata, "A'udzubillahi Rajim istaghfiru rabbakum, minta ampunlah kamu kepada Tuhan kamu." Ayat ini panjang eh? tapi di, di hujung ayat ini wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallu mujrimin maka nanti Allah akan tambahkan kekuatan kamu pada kekuatan yang sedia ada tapi kalau dah dah kukuh nanti jangan pula jadi orang yang berbuat dosa hmm. Ha, itu antara kelebihan-kelebihan orang yang nak memperbaiki diri -iri. Jadi Allah al Ghaffar Allah yang maha pengampun Allah yang maha penyayang Allah Subhanahu Wa Taala suruh galakkan kita untuk minta ampun Tapi orang nak minta ampun Dia kena ada ke kemahiran dan kemampuan Melihat kelemahan dan keaiban diri dia Dan ada tadi kita ada cerita Lima golongan mm -hmm. Yang boleh beritahu kelemahan diri kita Dan orang yang nak baiki diri itu InsyaAllah ada kelebihan-kelebihan Di sisi Allah yang Allah kurniakan kepada mereka wallahu alam insyaallah kita nak naikkan soalan sahabat kita ni Ustaz dari WhatsApp Wiki mm -hmm. di Facebook yang terlebih dahulu Hasnah Dahlan tanyakan soalan dia kata dia kata jika seorang isteri yang telah bercerai ataupun diceraikan menceritakan keburukan uh, bekas suami pada masa lalu semasa mereka masih lagi suami isteri kepada lelaki lain adakah uh, isteri masih lagi dikira derhaka ataupun macam mana Ustaz Derhaka tidak dikira derhaka sebab tu bukan isteri dia dah Betul. kan ha, sebab dia bukan isteri sebab sebab uh, deraka ataupun nusyus ini adalah ada kaitan dengan Uh, kaitan ikatan perkahwinan. Kita tak boleh datang kat mana-mana perempuan, kat restoran, tiba-tiba kau deraka, eh? kau deraka. Eh? Deraka tak, aku berduk tu, berduk tu. <laughs> kau tak ada kena-mengena pun. Tiba-tiba je. Tak ada. Eh? Yang nusus ni adalah ada ikatan perkahwinan. Tak ada tiba-tiba je kan. Kau dah kenapa, Mamat? <laughs> kau deraka. Awak deraka, eh? deraka. Awak tau. Eh, kau orang baik-baik tengah makan kuih Kau datang okay. Jadi maknanya tadi itu bekas suami dia Dia tidak dikatakan derhaka Cumanya dia berdosa Sebab apa mengumpat Membuka kaiban uh, bekas suami dia pada orang lain dah. Yang lepas-lepas. Pertama saya dah lepas lepas dah. Yang keduanya kalau kita buka kaiban orang takut Allah buka kaiban kita tak satu hari, hari nanti. Ingat benda itulah eh. Allah tu kan Maha Adil. Kan. cuma ni tak perlu dah. Lain kalau untuk iktibar ataupun untuk pengajaran ataupun kepada hakim kan. Ah ha, tak apa. Tapi saya saja nak cerita tak salah wallahu alam alhamdulillah terima kasih banyak ustaz. Lagi soalan daripada rakan kita di WhatsApp IK Mustaqnaan mm -hmm. dengan uh, macam mana kalau kita selalu uh, minta maaf pada suami tapi suami agak, -agak sukar untuk memaafkan walaupun kesalahan-kesalahan kecil selalu kata tak reda saya tak reda saya macam mana tu ustaz? Mm -hmm. Sebenarnya bagus benda tu sebab kita memang meminta maaf Bila kita selalu meminta maaf suami tu buat tak tahu je buat dono je kan dia buat muka kering dia je kan Allah Taala akan bagi kelebihan Dekat kita tadi itu Apa kelebihan dia Pertama kita tahu Kita minta maaf Mestilah dia Bila dia dah minta maaf Maknanya dia ada kemahiran Dan melewat kelemahan diri dia hmm. Bang saya salam Minta maaf bang Atau bang saya minta maaf bang. Paling kurang Dia lebih berhati-hati Maknanya Allah tadi Perkukuhkan kedudukan dia Allah akan bantu dia Baiki diri dia hmm. Kerana Allah akan Kurniakan doa yang Mustajab bagi dia itu Maknanya suami tu dia muka kering ke, muka dono ke, muka stone ke, apa pun bunyi dia. <tothol mum California> Tapi maknanya kita ada kelebihan sebab kita selalu meminta maaf. Allah Al-Ghaffar yang bagi kelebihan tu dekat kita. Suami tak nak maafkan ke ataupun dia buat tak tahu itu hal dia. Tapi aku buat Allah Al-Ghaffar bagi kelebihan itu kepada orang yang selalu minta ampun dan minta maaf. Pada manusia dan pada Allah SWT. InsyaAllah. Hmm. Jangan berputus asa. <laughs> ya Rahmat Allah itu ada insyaAllah. Uh, adik tanyakan soalan. Dia kata, uh, saya nak berjaya. Macam mana atasi ataupun tempuh kelemahan diri beliau dalam diri ni ada rasa takut Ustaz? Okey. Kalau kelemahannya rasa takut, memang dia macam ini ya. Untuk memperbaiki kelemahan diri kita ni Dia bukan Katakan kita pemarah kan mm -hmm. Kita bukan Bukan boleh macam Okey aku tak nak marah Aku tak nak marah Aku tak nak marah Kau dah kenapa aku tak... <laughs> Bukan tak boleh apabila kita sebut Maknanya okey Aku nak buang kelemahan diri Satu kelemahan Kita kena tahu Apa benda nak ganti yeah. Contoh Pemarah Kita ganti dengan uh, Pemaaf contohnya mm -hmm. uh, Apa yang kita nak ganti tu So kalau adik ni kata, okey, saya ni takut kelemahan saya ni takut sikit. Saya takut hantu nak pergi nak pergi apa nama? Nak pergi tandas takut hantu ke apa semua. Contoh kan. Uh -huh. Nak pergi apa takut? Takut dengan suami ustaz. <laughs> takut ke? Jadi nak buang benda tu kena gantikan dengan satu benda. Oh, daripada takut dengan hantu, aku baik takut pada Allah Subhanahu Wa Taala sebab Allah lebih berkuasa daripada hantu tu. Kan? Mana Allah SWT lagi lah maha-maha berkuasa. Kena gantikan. Ataupun aku nak nak gantikan takut pada hantu tu, gantikan pada berani. Pada berani kan? Ha, ah, so, maknanya, oh, daripada aku takut pada benda tak nampak, baik aku takut pada benda nampak betul-betul. Kan? Maknanya, gantikan dengan berani. Ah, kan? Kita tempuhi benda tu. Ada tak boleh kita nak buang tanpa diganti. Maka benda yang kita nak buang tu akan balik-balik ke diri kita tu. Eh, ha, nah, ala. Allah Allah. Ya Allah, sebab kita kata nama Allah Al Ghafar ni untuk kita lebih berjaya di dunia dan akhirat. Masya Allah betul, betul betul betul. Dan kita ada lagi soalan daripada sahabat kita ni Ustaz kata macam mana Ustaz kalau kita nak belajar dengan uh, tuan Tuhan punya nama itu sendiri maknanya Allah Al Ghafar itu sendiri Kena nak belajar di situ macam mana Ustaz? Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Quran bahawa takulah wa yu bertakwalah kamu kepada Allah maka Allah akan ajar kamu ilmu. Hmm. Apa maksud takwa? Apa maksud takwa? Takwa ni maksudnya menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya ada orang ada ada apa ada yang, ada yang uh, apa uh, mentakrifkan takut pada Allah. Tapi sebenarnya dia rasa hampir dengan Allah. Apabila kita rasa hampir dengan Allah maksudnya kita cuba tercari-cari kita tercari-cari kasih sayang Allah kita tercari-cari redha Allah Subhanahu wa taala maka wattaqullah wa alimukumullah. bertakwalah kamu kepada Allah Allah akan ajar kamu ilmu contoh kata kanan ya Allah aku nak rapat dengan dengan kau ya Allah tolonglah tuan aku nak jadi hamba yang baik kan maka Allah bagi rezeki gerakkan hati buka pesona di bagi ini. Kan? Macam kata, eh, eh Ustaz ada lah hari ni Kenapa tak Allah gerakkan gerak hati. Haa. Sebab kita nak buat kebaikan sebenarnya gerak hati daripada Allah SWT Allah gerakkan, eh nak buka lah. Eh, eh, ustaz ni kok ceritanya pasal kelemahan aku ni lelaki aku mengadu kat dia ke apa? Tak ada kena mengena dengan siapa hidup sampai mati. Eh? Kita bahas ilmu tau. Minta maaf bagi siapa terasa Begini kan. Kita tak ada nak sini-sini ke apa tak ada. Minta maaf sangat. Ya maksudnya Allah gerak kat dia buka dan memberi jawapan. Itu yang Allah sebut. Wattakullah wa Bertakwa kepada Allah, Allah akan bagi ilmu. Jadi kalau kalau ditanya macam mana saya nak belajar sendiri kepada Allah Al-Ghafar tu kita rasa usaha untuk hampir kepada Allah, mana tercari-cari reda Allah, Allah akan bukakan maja ilmu atau ilmu pada kita yang tepat dengan permasalahan hidup kita. Contohnya, tiba-tiba, eh nak datang kuliah sana lah. Padahal kuliah banyak, tapi kita datang kuliah sana. Rupa kuliah situ tu memberi jawapan pada permasalahan-permasalahan hidup kita tu. Ha, ni. Jadi maknanya, tak kuat tak kuat takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. allah satu allah soalan Alam. yang sangat baik juga tadi ustaz daripada sahabat kita uh, bertanya tentang bagaimana nak melembutkan hati untuk menjadi orang yang meminta maaf dan juga pemaaf ustaz. Okey. Sama juga lembut hati ni adalah satu benda latihan satu. Dia kena latihan eh. Maksudnya ada orang yang inborn inborn. Lahir-lahir memang dia jenis lembut hati. Syukurlah. Ha, syukur. Maknanya memang inborn dia, dia tak perlu usaha-usaha pun. Memang dia akan sekejap minta maaf. Ada orang terpaksa usaha. Terpaksa usaha untuk ada sifat itu. Ha, jadi maknanya ada orang memang dia jenis, jenis hati lembut, cakap menangis. Dia, dia garang pun dia nangis. Hmm. Saya garang tahu. <laughs> Uh, dia garang pun menangis. nangis Apatah lagi kalau dia menangis <laughs> Dia marah orang Dia marah orang dia yang menangis Apatah lagi kalau dia yang Kena marah uh, ada orang inborn macam tu Ada orang dia kena bentuk So kena bentuk itulah yang dipanggil dalam bahasa Arab Mujahadah Mujahadah ni kita lawan diri kita Lawan diri kita Lawan diri kita Kemudian yang keduanya memang Untuk kita mujahadah ni kadang-kadang Dia memerlukan tenaga yang banyak sebab kita melawan diri kita, melawan orang pun tenaga banyak. Eh? Kita kena kejar dengan anjing pun, kita lari. Tenaga banyak habis tau. Temengah-mengah gitu kan. <laughs> kita kita lari nak pergi office ada anjing. Anjing tu mengagah je kot. Mengagah je bukan kejar betul-betul pun. Anjing tu pun takut juga. Badan kita dia besar daripada anjing tu. Dia nak gigit kita, anjing tu berfikir juga. Dia kalau gigit aku balik ni, anjing tu berfikir juga macam tu. Dia mengagah je. Tapi kita lari tu menghabis tenaga yang banyak itu baru macam nak lari daripada yang nampak yang yang luar apatah lagi melawan diri sendiri. Jadi bila kita melawan diri sendiri ataupun mujahadah tenaga kita akan habis banyak. Kita akan kering, kering, kita akan kita akan tenaga banyak. Sebab itulah untuk mujahadah ni kena minta bantuan Allah. Bantuan Allah macam mana? Zikir, doa. Zikir yang selalu saya anjurkan ataupun saya kongsikan bahawa senang je. Kalau saya kata, okay, kena baca surah kahfi ya eh, tiga kali satu malam. Saya ingat tuan-tuan dengar sebagai ilmu je lah. Eh. 110 <laughs> kali tiga. Lepas tu hmm, zaman bila nak buat pun tak tahu lah kan. Tak usah banyak-banyak lah. Eh. Saya bagi yang ringkas je. -sus, dua saat dibaca baca dia. Apa dia? la haula wala quwata illa billahil aliyil azim siapa yang baca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim akan diberi pada ini dua benda pertama kalau dia tak ada kekuatan dia beri kekuatan yang kedua kalau dah buat dia beri keikhlasan La haula wala quwata illa billah tu sendiri maksudnya tiada daya dan tiada kekuatan melainkan dari Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kan kayat ayati hmm. bibo ya sekilan kan. Kalau kita dengar azan, kita sunat jawab tau. Jawab ni dipanggil tarji'. Tarji' ni sunat jawab kan. Ya. Okey. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jawab ni Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyadu an la ilaha illallah. Asyadu an la ilaha illallah. Asyadu anna Muhammad Rasulullah. jawabnya Ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Sampai hayya ala salah. Jawabnya. <tik> la hawla wa la quwata billah. Tak ada hayya ala salah. Jawab pun hayya ala salah juga. Eh? Tak. Dia la hawla wa la quwata billah. Hayya ala, ala falah. Jawabnya. La hawla wa la quwata billah. Sebab apa? Kalau kita jawab la haula wala quwata illa billah, diberi kekuatan diri kita ni untuk pergi menunaikan semayang itu. Dah buat semayang, diberi keikhlasan insya-Allah. Ha sebab itu kalau saya baca bacalah surah yasin 40 kali ya. Itu sebagai ilmu je lah. Ya. Kita nak baca aduh beratnya ustaz. Eh kalau baca pun mungkin sehari lah ya. Batu 3 bulan atau setahun tak, tak, buat dengan. La haula wala quwata illa billah simple je 2 saat je. La haula wala quwata illa billah. Baca banyak-banyak. InsyaAllah dia beri kekuatan. Eh. Ha, selain daripada kita tadi, mana kita baiki diri, minta bantuan Allah. Sebab nak lawan diri ni penat tau. Penat. Kita kita nak tak suami Kan? Eh? Sebagai kita orang perempuan kan. Cik. <tik> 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 kita. Kita orang perempuan kan. <tik> nak letak suami. Dengan suami macam-macam perangai. Hui penat lah. Penat tak kak? Saya tak tahu saya tak ada pengalaman melawan suami. <tik> okay. Penat tak kak? Penat kan? Jadi, oh, penat. Sebab itu mujahadah satu minta bantuan Allah untuk Allah bagi tenaga kepada kita. Wallahu a'lam. La haula wala quwwata illa billah. banyak kuat baca tu nampak. <tuh> Okey. Si kesimpulan dia. Ibu bapa kakak tentang musim muslimin muslimat sekalian. Kesimpulan dia kita bincang nama Allah Al-Ghaffar. Allah yang maha memberi pengampunan kepada kita. Ya. Jadi bila kita bicara Allah subhanahu wa ta'ala yang memberi maha, maha memberi pengampunan, kita tahu Allah yang nak kita jadi baik. Kan. Bukan siapa-siapa pun. Tapi yang penting sekali Allah tu nak besok kalau kita bertemu Allah Subhanahu Wa Taala, kita bertemu sebagai hamba Allah yang betul-betul mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu Allah banyak ceritakan kelebihan orang bertaubat tu apa. Macam kita dah sebut tadi yang kelebihannya ada di antaranya dia ada doa mustajab, niat yang baik diperbaiki oleh Allah. Allah perkukuhkan maknanya kedudukan dia itu antara kelebihan kita bertaubat. Apabila kita terus bertaubat selalu memperbaiki diri dia insya-Allah Sat, makin hari makin baik Itu yang penting kan? Yang bagus dalam kehidupan kita Hari ini lebih baik daripada hari semalam Hari esok lebih baik daripada hari ini Jangan sampai hari ini lebih teruk daripada hari semalam. Jangan sampai macam itu. Hmm. Ai maknanya kita cuba baikki diri. Gagal tak apa. Ibu bapa kat kata tuntaskinan gagal bacalah haulaula ka ta'ala billah banyak-banyak tu. Hmm. Kan? Gagal baca lagi, gagal baca lagi. Gagal tak apa. Yang penting kita berusaha terus, terus, -terus. istiqamah kita berusaha sampai lah kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai hamba Allah yang Allah redai sebab kita mencari-cari tercari-cari redha Allah Subhanahu wa taala. Itu Allah sebut dalam Quran ketika orang beriman ni dia nak meninggal kan dia meninggal saja para malaikat panggil dia ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah wahai orang-orang yang mempunyai jiwa yang tenang Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah baliklah kamu kepada Tuhanmu dalam keadaan redha lagi diredai mana dipanggil kita baliklah baliklah sebab kita mencari redha Allah maka Allah akan beri Allah Subhanahu wa taala tu kepada kita yang mencari reda Allah itu. Wallahu alam bisawab. Gagal tu ada punca Allah nak buka jalan-jalan yang lain kan. Insya-Allah apa pun dah hujung ustaz mungkin doa untuk sama-sama kami aminkan ustaz silakan. Okey. Kita akhir yang doa insya-Allah ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف Ya Allah ya Tuhan kami ampunkan segala dosa dan kesalahan kami ya Allah ibu dan ayah kami ya Allah guru-guru kami ya Allah orang yang mempunyai hak ke atas kami ya Allah pasangan kami dan anak-anak kami ya Allah dan kepada sekalian muslimin dan muslimat mukminin dan mukminat sama ada yang masih ada ataupun yang telah tiada ya Allah ya Allah ya Tuhan kami kasihanilah diri kami ya Allah bantulah kami memperbaiki diri kami ya Allah rezekikan kami untuk sentiasa bertaubat Ya Allah, rezekikan kami untuk membuat amalan yang kekal pahalanya sepanjang zaman, Ya Allah rezekikan lidah kami untuk sentiasa menyebut namamu, Ya Allah rezekikan mata kami untuk melihat perkara-perkara yang diredai Ya Allah, rezekikan telinga kami untuk sentiasa mendengar perkara-perkara ilmu dan yang bermanfaat, Ya Allah Ya Allah, Ya Tuhan, kami jika engkau matikan kami, matikan kami dalam keadaan beriman dan tanpa sebarang fitnah serta kekecewaan, Ya Allah, sudah hidup حسن الخاتمة هي الله اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الأخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين mursalina walhamdulillahirabbilalamin taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal yakarim alhamdulillah. alhamdulillah terima kasih banyak ustaz untuk doa dan juga ilmu yang diberikan pada hari ini semoga kita dapat menyerap apa yang ustaz dah kongsikan dan dapat Insya kita amalkan insyaallah sampai kita bertemu lagi minggu hadapan insyaallah Insya ustaz assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dan tuan anda rakan pendengar teruskan ke sama kami tentunya hanya di ikim inspirasi inforia islami